الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا اللهم وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du Muslimin dan muslimat Rahimakumullah Sambung suratul Baqarah Ayat Ayat 174 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا اولئك ما ياكلون في بطونهم الا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم Sadaqallahul Azim Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan meminda atau mengubah apa-apa keterangan kitab suci yang telah diturunkan oleh Allah dan membeli dengannya keuntungan dunia yang sedikit faedahnya. Maka mereka itu tidak mengisi di dalam perut mereka melainkan api neraka dan Allah tidak akan berkata-kata kepada mereka pada hari kiamat. Dan tidak membersihkan mereka dari dosa mereka. Dan mereka akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya. Ayat 174 Al-Baqarah masih lagi mendedahkan perangai buruk dan perangai jahat yang dimiliki oleh orang-orang Yahudi bangsa terlaknat dan terkutuk ini. Allah subhanahu wa ta'ala mendedahkan di dalam ayat ini sebahagian daripada sifat buruk mereka. yang wajib dihindari oleh umat Islam. Yaitulah yaktumu nama anzalallahu minal kitab. Kegemaran mereka adalah yaktumu. Katama. Katama makna sembunyikan. Apa yang mereka suka sembunyikan. Ma anzalallahu minal kitab. Apa-apa yang Allah turunkan di dalam Al-Kitab. Mereka sembunyikan. Kalau buka dalam tafsir Ibn Kathir membawa maksud mereka menyembunyikan meminda atau mengubah sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada di dalam Taurat mereka pindah, putar, mereka tipu kepada orang lain. Umpama contoh di dalam Taurah, disebut cara berjalan Rasulullah begian-begian. Nabi ini berjalan pantas. Seperti orang yang menuruni anak tangga. Macam tu Nabi berjalan. Cepat dan laju. Puak-puak Yahudi pindah Taurah. Nabi Muhammad berjalan ni hege hege Contoh. Jalan dia lambat. tu antara contoh. Allah sebut lain dalam Taurah. Mereka kona pindah Yaktumu katama Mereka sembunyikan benda benar Ini kesalahan yang cukup besar Jenayah akidah yang cukup besar Menyembunyikan perkara yang benar Terutama dari pengetahuan golongan-golongan yang jahil ugamu. Orang yang tidak tahu Islam, tidak tahu ugamu. Tiba-tiba kita sembunyikan kebenaran daripada dia. Maka dia menjadi bertambah jahil dan bertambah jahil termasuk kalau kita nak bahas adalah menyembunyikan apa yang benar daripada al-Quran kalau kita nak kait apa yang disebut oleh al-Quran halal dan haram disembunyikan oleh golongan-golongan agama -golongan oleh golongan cerdik pandai dalam hal ehwal agama menyembunyikan apa yang Rasulullah larang umpama contoh tidak diberitahu kepada manusia maka termasuk juga dalam ayat ini kerana di hadapan kita sekarang ialah Al-Quran. Betapa ramai orang yang buta Al-Quran. Buta Al-Quran ni kita boleh pecah pada beberapa bahagian. Pertama tak reti baca Quran. Tak kenal huruf-huruf Al-Quran. Yang kedua, reti baca Quran. Tetapi buta pula apa kehendak Allah melalui Al-Quran. Baca sesaja, tapi tidak tadabur. Tidak mahu memahami. Apa yang dikehendaki oleh Allah Itu dua kategori buta Al-Quran Tiba-tiba ada golongan alim ulama cerdik pandai Sembunyi perkara hak daripada Quran Benda betul dikatanya tak betul Haram dikatanya halal halal dikatanya haram. Sama macam Yahudi ketika mereka meminda menyembunyikan isi kandung Taurat. Apa tujuan mereka? Sampai ada di antara golongan-golongan agama. -golongan Kadang-kadang malas bersuara tentang persoalan LGBT dan sebagainya. Bersuara lah, cakap, speak out. At least sepatah dua, bagi tahu. Walaupun ramai yang sudah bercakap, tapi tanggungjawab kita, kena bagi tahu masyarakat tentang persoalan yang berlaku dalam masyarakat kita muta akhir ini sampai tandas pun dah jadi isu negara nombor satu lebih besar lagi isu tandas daripada SST 16% peratus, 1 September lebih riuh lagi isu tandas jamban mana nak masuk pastikan masuk jamban elok ni dengan silap masuk jamban pula. Jadi isu besar. Sampai akhirnya suruh masuk jamban OKU. OKU pun naik angin. OKU kata tak ada pasal. Kami pun tak mau terima perempuan ni. Mampu. Tuan-tuan ya? muslimin dan muslimat. Halal, haram kena beritahu pada masyarakat. Sekiranya orang-orang alim berdiam diri Maka orang-orang yang jahil akan terus menjadi jahil Akan tenggelam dalam kebodohan mereka Kerana ada orang yang faham ugama Menyembunyikan yang hak Dalam hadis Mastika hadis muqaddimah Rasulullah bersabda yang mafuhum lebih kurang akan dikekang mulut orang-orang yang menyembunyikan kebenaran dikekang mulut mereka dengan kekang api neraka sila buka dalam muqaddimah mastika hadis orang yang reti agama amanah Allah atas kamu Kenapa tak semua orang Allah beri kepahaman yang sama? Kerana itulah kehendak Allah. Itulah pilihan Allah. Itulah iradah Allah. Diberinya kawan ni lebih faham dari seorang yang lagi. Dan awak yang lebih faham, awak mesti menyampaikan yang benar. Kena bercakap. Tidak jadi Yahudi. Sama aja. Awak sembunyi Quran, sembunyi hadis sama orang Yahudi. Apa tujuan? Allah sebut. Apa tujuan Yahudi buat ni? Wa yashtaru nabihi samanan qalila. Wa yashtaru. Ishtara. Membeli. Wa yashtaru nabihi samanan qalila. Apa tujuan dia buat begitu? Halal jadi haram. Haram jadi halal. Pengabih dia halam. Halal campur haram. <laughs> Mari hukum baru nama halam. Mampui. Tujuan apa? Sama nangkoli lah. Dia nak dapat sedikit habuan dunia. Dia beli dunia. Sebab tu kalimah dia. Wayashtaru. Wayashtaru. Ishtaro. Innallah hashtaro. Ayat satu, satu, satu. At-taubah. Innallah hashtaro. Nak bagi faham? Kalimah ishtaro. Sesungguhnya Allah membeli. Minal mu'minin daripada orang beriman. Ha, panjang ayat tu. Satu, satu, satu. At-taubah tu yang datang nama planet Mushtari mana cikgu sign sekolah angkat tangan tak ada <laughs> kau ada cikgu sign malam ni tolong explain dekat saya kenapa dia dinamakan Mushtari ha, aku pun baru dapat ilmu ni tu yang act <laughs> tu saya pun baru dapat ilmu ni. Tu yang berani cabar cikgu sain tu. Ha, kau ada lah cikgu sain ni dah start cuti sekolah dah. Lagi dia lupa. Dia tak ingat dah. Saya dapat ilmu baru meh kita kongsi malam ni. Tak kira lah cikgu tak cikgu malam ni. Saya dapat ilmu ni di pantai Aceh. Balik pulau, pulau Pinang. Dapat ilmu ni 28 hari bulan Julai. Pagi gerhana bulan penuh. Hak baru ni. Saya hadir di pusat falak Sheikh Tahir. Dengan kawan-kawan masjid pergi untuk melihat gerhana bulan. Terpanjang di abad ini. Di pusat falak Syekh Tahir. Di pantai Aceh. Tepi pantai. Pantai tu dia panggil pantai Aceh. Kat balik pulau. Memang ujung tu Aceh. 60 kilometer Aceh. Ujung jalan tu. Penternakan. Baby. Baby, baby. Ha, ujung jalan tu. Kira jalan mati habislah. Pusat falak tu, balai cerapan tu atas bukit. Saya memang lama tunggu saat macam ni. Nak tengok dengan teropong tu. Teleskop tu. Nak tengok sungguh. Lalu duk perhati atas tanah. Eh. Ya. Lepas solat gerhana kat masjid mana tengoklah gerhana tu. Ambil di sokok geng-geng sebelah kita lah. Ni ada peluang teropong sekali. Kebetulan malam tu dapat tengok lagi dua planet mendekati bumi malam tu. Kami tengok Marikh dan Jupiter. Oh rezeki malam. Pakai Hubble tak pakai teleskop tu. Panjang. Nak naik atas tu 114 anak tangga daripada bawah. Ha, tu dia taklah banyak, bukan 14, 114. Panjang sampai puncak atas balai cerapan. Gawai dia tiga orang. Salah seorang pegawai sign dia orang tikam batu. Berulang alik kerja Pantai Aceh tikam batu. Saya kata syahid sungguh hang dia. Berulang dia pegawai sign dia. Balai cerapan tu tingkat atas lapang lah. Luas lagi pada masjid ni. Open air dengan teropong semua siap. So sebelum pi teropong bulan tu masuk kelas dulu. Aha. Masuk kelas orang-orang tua cerita piramli Ramli. Kan? Kelas orang tua-tua. Kelas kami lah lima puluh lebih ni. Orang tua-tua ni. Masuk dalam kelas. Bagilah pen satu. Kelas pula ekon. Sebelum sampai balai cerapan tu ada kelas Ada surau, ada kelas Masuklah kita kelas berkuang Besar jugalah dewan dia. Ekon Moh ekon tuan-tuan Boleh lepas kena roti canai petang Dengan nasi lemak rokok Tiga dah buat-buat tu Masuk-masuk lenoh lalu <laughs> Dua minit eh Patah tengkok pen jatuh <Sanak> <Sanak> Saya taklah berapa mengantuk sangat duk acah mata tu duk lawan ke. Sempatlah dengar pegawai sain tu habaq. Kenapa digelar mustari? Oh, kan kita belajar dulu di sekolah kan kita belajar setiap planet kita ada dia punya bulan masing-masing. Kan semua planet ada bulan bumi ada bulan dia. Tu yang kita tengok tu. 29 atau 30 hari. Bulan hak kita tengok ni, itulah bulan bagi bumi. Planet Mareh ada bulan dia. Planet Jupiter ada bulan dia. Masing-masing ada bulan yang pusing planet masing-masing. Itu memang kita belajar dulu di sekolah. Tapi dapat ilmu baru. Kenapa dipanggil mushtari? Boleh masuk dalam soalan SPM ni tahun depan. Cakap aku punya soalan 20%. <laughs> mushtari. Kerana diambil dari kalimah ishtara. Membeli. Kenapa? Kerana dibuat kajian oleh ahli falak. Dalam banyak-banyak planet... Planet yang paling banyak bulannya ialah Mushtari. Dekat berpuluh-puluh bulan. Planet Mushtari lah paling banyak bulan keliling dia. Maka dia digelar Mushtari. Daripada kalimah Ishtara. Membeli. Seolah-olah dia beli, dia borong habis semua bulan. Ha, itulah dia nama Mushtari 20%. Tuan-tuan muslimin dan muslimat bila Allah sebut wayash taru nabihi samanan qalila tujuan apa habis planet tu tujuan apa tujuan depa sembunyi Taurat tujuan depa sembunyi Al-Quran tak habak yang betul, hukum hakam sembunyi, tak sesuailah itulah inilah tujuan apa? Tak ada lain dah kata Allah, wayashtaruna nabihi thamanin qalila. Mereka nak membeli sedikit keuntungan dunia. Wayashtaru ishtaro membeli samanan kesenangan Qalila Yang qalil yang sedikit Yang ditafsirkan dengan Kesenangan dunia Nak dua tiga ribu sembulan Tutup mulut Nak jaga kursi hempuk Nak jaga ekon Tutup mulut Dulu cakap juga lah senyap pasal kursi dah pusing bilik aircon. Perut dah kenyang allowance berpuluh-puluh ribu sebulan. Tak payah kata apa senyap sudah nyanyi mau kenyang lagu tu ke apa? Sampai diam tak kata apa senyap membisu seribu bahasa. Ketika orang menguraikan, persoalan Islam, keselamatan Islam. Kemarin Tuanku Sultan Kedah bertitah perasmian sidang DUN. Tolong jangan ganggu Islam. Jangan ganggu institusi diraja. Nyap tak kata apa. Diam. Pasal kenyang. Nah. Kamu nak sembunyikan benda yang benar. Sampai ada orang abad Melayu ni pendatang senyap tak kata apa. Kita pula dah jadi pendatang. Haru. Suruh letak jawatan tak mau Suruh minta maaf pun senyap. <laughs> ya, tak kita nak bercakap. Dulu kemain riuh rendah bercakap. Boleh jawatan, boleh pangkat, senyap. Diam. Tak kata apa tak apalah kalau itu pilihan kamu tak apalah kita jumpa di akhirat nak lari mana bukan apa boleh tongkat langit hidup lama-lama kalau kamu tahu benda betul kamu diam atas nama nak jaga periuk nasi kepentingan pangkat jawatan kamu masuklah kamu dalam ayat ni tak lagi apa Allah nak buat tunggu sekejap lagi wa yashtaru nabihi samanan jual agak jual dunia beli dunia untuk dapat sedikit jual maaf beli benda tu perbuatan tu membeli keuntungan dunia yang sedikit kalau dalam hadis nabi kata apa ya bi'u dinahu bi'aradim minad dunya hadis muslim abu hurairah itu hadis nabi kata mereka buat semua tu untuk mereka yabiu dinahu mereka menjual agama mereka bi'aradim minad dunya untuk mendapat sedikit habuan dunia siap tak mau kata apa diam Janji gaji mau belah ribu sebulan. Saat kata orang kena ambil tindakan pula. Kan? Cakap kan kena tukar pi pendalaman sandakan mana pula jadi payah. Ha, baik duduk diam-diam. Kenyang perut. Sembunyikan yang benar. Yang jahil semakin jahil. Maksiat semakin berluar luasa. So, mungkar mendapat tempat di hati masyarakat. Sebab itu kalam awal Datuk Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Zulkifli Al-Bakri Kalam awal dia Ketika dia menghuraikan persoalan LGBT Dalam website dia dua hari lepas Kalam awal Datuk Mufti Wilayah ialah Tahniah saya ucapkan kepada pembela-pembela ugama Allah tu kalam awal dia. Kenapa dia sebut begitu, dia tulis begitu? Kerana nilai membela ugama adalah terlalu besar di sisi Allah. Walau sepatah dua kita sebut. Walaupun ugama Islam ni Allah akan jaga. Tetapi Allah mahu kita berjihad membela ugama dia. Walau dengan sepatah dua ucapan. Sebab tu Datuk Seri Mufti Wilayah sebut mukadimah dia. Sebelum dia hurai betapa tak betulnya LGBT. Awal kalam dia ialah tahniah pembela agama Allah. Dia macam rasa seronok. Ramainya yang tampil membela agama Allah subhanahu wa ta'ala terutama dalam kes LGBT ini walaupun ada penyokong-penyokong dia tapi tenggelam dengan seruan kita untuk mematahkan hujah-hujah mereka tuan-tuan muslimin dan muslimat nak beli sedikit nikmat dunia Allah kejinya mereka Lalu hasil mereka beli dunia ni. Wa yashtaru nabihi qalila. Hasil daripada mereka diam benda benar. Kerana nak jaga periuk nasi. Allah kata. ulai ma yakuluna fi butunihim illa nar. Allah kata mereka itulah. Tak adalah yang mereka makan hasil daripada mereka dapat gaji, mereka dapat upah, mereka dapat habuan dengan menyembunyikan kebenaran itu. Tak adalah yang mereka sumbat matu. Fi butunihim. Dalam botani, dalam butun, dalam perut-perut mereka. Illan nar. ...kecuali mereka memakan api neraka. Simbolik. Tengok pada zahir tak dahlah ...mereka minum teh tarik... ...mereka makan nasi lemak... ...hasil daripada duit mereka dapat... ...kerana menyembunyikan benda hak. Mereka beli berah bah mati... ...bawa balik rumah berah itulah. Tak dahlah nampak benda lain pada zahir tetapi kamu makan kata Allah api neraka maksudnya ialah mereka bakal dihumban ke dalam neraka tu maksud dia Mak itu Nabi pesan qulil haq walau kana murran hadis sahih Nabi kata cakap benda betul walau pahit Walau tak sedap telinga nak dengar. Walau kana murron. Walau dia pahit. setengah orang tak boleh terima. Tapi bila benda tu benda benar, kena cakap. Sebab itu kita tak mampu nak menulis macam Dr. Nur Ilyani yang menulis secara peribadi kepada Datuk Paduka Marina Mahathir tentang masalah LGBT kita tak mampu nak menulis macam dia kita mesti sokong tulisan dia macam tu ada connection jangan diam aja kita mesti nyatakan solidarity sokongan kita kepada dia wajib sampai yang turut memberikan sokongan yang saya pernah sebut yang berhormat menteri beliau dan sukan Datuk Said apa nama ni? Said Sadiq, Bro Said Sadiq. Dia pun memberi sokongan. Dia pun tidak mahu Dr. Nur Ilyani dikenakan tindakan kerana kata dia Malaysia adalah negara yang bebas untuk bersuara. Bagus, yang tu saya sokong. Yang berhormat menteri, bro Syed Sadiq. Yang tu aku sokong 600 peratus. Tapi minyak awak tak turun lagi. Yang tu ada gram sikit. Hak tu kita sokong Sebab ini bukan benda kecil Oh kita tak mampu nak tulis Seorang doktor Nama doktor Nur Ilyani Dia mampu tulis Kita sokong Dan dia tulis dengan fakta Bukan membabi buta Alhamdulillah Ramai yang backup dia Termasuk menteri Ramai yang sokong dia Setakat ni tak ada lagi lah dikenakan tindakan walaupun sudah dilaporkan kepada biro pengaduan awam. Adalah dua tiga orang pergi lapor. Takat ni Alhamdulillah tak ada apa tindakan lagi. Alhamdulillah dan bagi kita tak perlu ambil tindakan. Tak perlu. Kalau Marina Mahdi tak puas hati lah balik surat tu. Atau semukalah dengan dia habis cerita. Gentleman lah kita ni. Gentle lady. Kita buat cara elok. Tak puas hati. Cakap mana tak puas hati. Tak, tak, tak perlu untuk diambil tindakan. Kononnya dia melanggar etika kedoktoran lah apa-apa benda nya. Dia tidak menolak pesakit. Antara sumpah seorang doktor. The oath of hypocrite. Kan? Seorang ahli sains tu. Dia kena sumpah doktor ni. Sumpah dia tu. Antaranya dia tak boleh tolak pesakit dia. Tu sumpah seorang doktor. Teruk lagu mana pun dia mesti layan. Dan doktor Nur Ilyani kata dia tak tolak pesakit dia. Walau apa penyakit datang pun dia ubat. Cuma dia menyatakan penderian dia buruknya LGBT terutama di sudut kesihatan. Tu belum kita sembang hadis lagi. Nabi melaknat lelaki menyerupai perempuan. Belum lagi kita habak yang itu. Allah bagi tahu golongan yang sembunyi kebenaran beli dunia depo makan dalam perut mereka api neraka bagi anak bini makan api neraka hakikatnya api neraka walaupun zahirnya telan nasi tapi yang mereka telan ialah api neraka dengan membawa maksud mereka bakal menjadi penghuni neraka siapa penyembunyi benda benar terutama alim ulama orang yang reti agama mereka diancam dengan ancaman yang besar walaupun nabi sebut kelebihan-kelebihan mereka tetapi ancaman mereka juga terlalu besar kalau mereka menyembunyikan benda yang mereka tahu antara sebab kerana takut kerana gaji pangkat dan sebagainya itulah yang Allah sebut illan nar mereka bakal dihumban dalam neraka satu yang kedua wala yukallimuhumullahu yaumal qiyamah nanti pada hari kiamat la yukallimuhumullah Allah tak sudi nak bercakap dengan mereka pada hari kiamat Cuba tuan-tuan muslimin muslimat bayangkan sebentar hari kiamat ke mana hala kita lagi Baju pun tak ada telanjang bogel habis Kemano hala tuju kita, cuba fikir sekejap. Mengharapkan anak isteri suami masing-masing buat bodoh tak kenai dah. Mengharapkan saudara mara lagi jauh. Kawan rakan taulan yang semeja merokok tengok piala dunia dulu, mereka pun hilang awal eh. Tak ada dah. Masing-masing disebut Allah dalam Quran Sya'nui Masing-masing sibuk dengan urusan masing-masing Tak peduli dah siapa Apa yang kita duk fikir waktu tu Syurga neraka, syurga neraka Dua tu lah Apa yang kita fikir waktu tu Apakah aku layak ya Allah mendapat syafaat Nabi Muhammad Baru teringat Nabi atas dunia ingat nabi banyak mana kita selawat pada rasulullah nak lepas 100 kali di bibir Allahumma salli ala Muhammad pun berat kita belum lagi nak habaq berjuang macam nabi sanggup bersusah macam nabi sanggup berkorban macam nabi masuk jadi peserta korban tiap-tiap tahun duit banyak orang kaya duit banyak tiap-tiap tahun tujuh beranak tujuh beranak korban tapi hidup tidak berkorban untuk agama Allah buat apa baik itu sebahagian para ulama tidak membolehkan orang mati berkorban dia dah mati, ayah kita dah mati. Kita buat korban untuk ayah kita yang dah mati. Jumhur ulama' tak setuju. Walau ada satu dua ulama' setuju. Tak. Kenapa ulama' tak setuju? Sebab konsep berkorban untuk orang hidup. Orang mati nak korban apa dah? Dia dah kolu. Konsep pengorbanan hanya orang yang bernafas. Berkorban masa. Berkorban tenaga untuk agama. Berkorban wang ringgit untuk agama. tu korban. Sebab itu orang mati tak payahlah sebahagian ulama. Tiap-tiap tahun. Tapi apa yang kita korban untuk agama Allah? Kita kena tanya diri kita. Belum lagi sembang yang tu. Selawat atas Nabi seratus kali pun kita gagal. Bukan selawat panjang-panjang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad cukup dah hatu. nak sayyidina wa Allahumma salli ala Muhammad pun boleh. Cuma beradablah sayyidinanya. Di luar solatlah kata ulama. Kalau dalam solat ada ulama kata tak payah tambah sayyidina, cukup dengan Allahumma salli ala Muhammad. Namun tambah juga sayyidina tidaklah jadi bidah. Ah. Cuma di luar solat, ulama ajar beradab sikit. Allahumma salli ala habibina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, beradab sikit, kata para ulama. Berapa banyak kita sebut? 100? sepuluh. Ke dalam semayang aja Muhasabah. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Waktu tu baru teringat Nabi Muhammad. Ketika kita sudah tidak ada siapa. Di dunia Nabi Muhammad kita terajang sepak suka hati kita. Di dunia kita kata ke Nabi macam-macam. Hinonya Nabi. Tulis dalam suat khabar macam-macam. Menghina Rasulullah. Mai padang masyar baru nak teringat cari Nabi. Ketika kita tak ada seurat benang di tubuh. Anak bini hilang tah ke mana. Ayah ibu lari meninggalkan kita. Masing-masing napsi-napsi. Syurga neraka, syurga neraka. Allahu Akbar. Waktu tu tuan-tuan. Kita mengharap syafaat Nabi SAW. Maka di dunia ni lah banyak selawat ke dia. Dan banyakkan ikut apa yang Nabi ajar. Terutama berjuang menegakkan agama. Karena tidak ada Rasul yang Allah utus. Melainkan semua Rasul-Rasul pejuang-pejuang agama. Yang menentang pemerintah di zaman mereka. Fir'aun tak betul. Allah hantar Nabi Musa. Teguh Fir'aun. Fir'aun tu apa? Pemerintah. Kan jual roti canai. Walaupun saya rasa dia sokok Fir'aun. Pasal isap pasalnya. Tapi tak tahu lah jenama apa. Abu Jahal tu apa? Jual kati janai. Abu Jahal pemerintah. Yang memerintah bumi Makkah. Allah kirim Nabi Muhammad antegak dia. Hin lawan dia. Nabi Ibrahim jumpa Namrud. Namrud tu apa? Jual kati tarik. Rasul, Nabi Nuh lagi lah. Nabi Samud, kaum Samud soleh berhadapan pemerintah. Hud berhadapan pemerintah. Mai kita mengundi tak syar'i. Cerban enam kaki, jubah meleret sapu tanah. Tengok jari tak hitam pun hari semayang asar itu. Dah hitam dua macam mata ulat sawah. Rupa tak pi mengundi sebab tak ada zaman Nabi, tak ada pangkah-pangkah. Sepak pun kau orang baru tahu. Mengaji usul fiqh tak nak tu dia rupa. Mengaji kaedah fiqah tak mau. Jadi payah. Warok tak tempat. Baca Quran, bagus baca Quran. Tu yang hang baca tu siapa? Yang hang baca tu kisah Nabi Rasul yang lawan pemerintah, wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihim dan berkatalah al mala' di kalangan kaum mereka waktu nabi berhujah berkatalah al mala' al mala' tu siapa menteri-menteri YB YB orang besar jawatan politik ketua kampung JKKK al mala' lah Gigi tak ada dah, mansuh dah. Ada. Ni tuan-tuan. Kena reti. Oh sampai akhirat mana Nabi Muhammad tolonglah kami dunia Nabi Muhammad hantar peduli dunia hantar peduli apa Nabi Muhammad ajar lawan mungkar lawan mungkar hampa buat bodoh hampa kata tak boleh nanti pecah belah umat walaula dafa'ullahin nasa ba'dhum bi ba'dhin la fasadatil ard walakin Allah dzu ladzu fadlin 'alal 'alamin ayat tu hujung juzuk 2 al-baqarah sampai nanti kita baca mukadimah dan pelah raya 15 sempat sampai nanti ayat tu sampai nanti ayat tu kenapa Allah suruh yang hak lawan batil mesti lawan pasal apa ha pasal apa Allah suruh hak lawan batil tak boleh duduk diam ha. nanti sampai ayat tu ayat 251 yang ni baru 174 dan pilihan raya umum 14 15 sempat insya-Allah ha nak tengok kalau kalau pilihan raya dulu kita tarik ayat tu awal sikit <laughs> nak sebut kenapa yang hak lawan batil kenapa Allah suruh adakah perbuatan itu oi kononnya memecah belahkan umat bunyi pun kenapa kena bangun dalam parlimen gasak hujah hak tak betul kenapa tu dia ayat dia nanti sampai kita baca Jangan duk warok tak tempat. Tak boleh. Allah ajak kita. Innamal mu'minu na ikhwah. Oh kemah hujah. Takkan ustaz tak jumpa ayat tu. Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara ustaz. Fa aslihu baina akhawaikum. Maka hendaklah kamu mendamaikan saudara-saudara kamu. Wey, Samdul. Aku mula aku ni angin. <laughs> hang reti tak umat Islam bersaudara lagu mana dengan hak batil hang tak sampai tahap hantak sudi nak pi mengundi kononnya pecah belah ummah Allah letih dengan puak-puak ni tuan serban enam kaki punya tinggi warok Kayu sugi tu, miswak tu duk ada dalam poket tu. Kita pun tabik tak mampu nak bersugi macam dia. Sungguh tabik kita. Ikut sunnah. Mai pilih pemimpin hak ni tak syari'in. Hei. Tunggu. Ambang pelarai lima belas, kita hurai hak ni. Tuan-tuan. habis ayat ni. La yukallimuhumullahu yaumal qiyamah. Jangan kata tehege-hege nak cari nabi-nabi tak jumpa kita. Allah kata la yukallimuhumullah. Allah tak sudi nak bercakap dengan mereka pada hari kiamat. Entah bayang, tuan nak pergi mana ni. Nabi tak tah ke mana tak jumpa. Allah tak layan kita. Nak pergi mana ni? Nak pergi mana ni? Nak nak cakap dengan siapa ni? Semua pakat lari. Tiba-tiba kita mengharapkan Allah. Zat yang maha zat. Bercakap layan pandang kita. Tiba-tiba Allah buat tak peduli. La yukallimuhumullah. Allah tak nak cakap dengan kita. Tuan bayang. Tuan bayang Zat. Di hari kiamat, di padang mahsyar, semua orang tak ada, tinggal kita seorang, syafaat Nabi tak dapat, Allah tak peduli dengan kita. Mampu. Ayat ni jenis sembunyi kebenaran. Saya baca suatu hadis dalam kitab ini Tafsir Ibnu Katsir bahawa di sana adanya tiga golongan yang Allah tak bercakap dengan mereka pada hari kiamat. Ha dalam kitab ni Tafsir Ibnu Katsir ada hadis kata Nabi, "Salasun la yukallimuhumullah." wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim walahum azabun alim hadis abu hurairah sahih hadis muslim hadis yang ke-107 dan ibnu abi hatim jilid 1 hadis nombor 1536 dua kitab kata nabi tiga golongan yang tidak akan diajak berbicara oleh Allah dan tidak dilihat serta tidak disucikannya sedang mereka mendapat azab yang pedih tiga jenis manusia kata Nabi Allah tak pandang Allah tak bercakap Allah tidak bersihkan mereka daripada dosa kesalahan mereka tiga golongan na'udzubillah Al-awal kata Nabi Syaikhun zanin Orang tua yang berzina Umur dah 80 Seminggu dua kali Haknyai Haknyai buat apa? Pergi makan mempelam mangga ke? <laughs> dah Pi makan mempelam mangga ke saya dengan isteri pernah pi hat nyai duk hotel apa lah semua. Depa hotel tu dia jual lah. Uh, mangga, petu pulut kan. Kita pun beli makan. Dah pi hat nyai tu depa kata qada hajat. Oh, qada hajat ustaz. Lurih-lurih badan pi cuci kata. <laughs> cuci umur 80 kenapa kenapa Allah cukup benci dengan puak-puak ni shaykhun zanin kenapa kerana umur 80 90 sepatutnya kamu semakin hampir dengan Allah kamu semakin dekat dengan Allah sebab kamu dah makin tua Ada gak yang 93 masuk pejabat balik itu cerita lain. <laughs> kan? Tu terlebih rajin buat lagu mana? 80-90 lah nak buat apa dah ni? Cucu dah 20, cucu dekat 100, cicit ada 50. Anak ni apa lagi anak dah? Mai mai pi berzina, Syaikhun zanin pi betung pi hat nyai pi mana pi cari perempuan laco zina bengkok mari punya ustaz kap kun kap mampu ngam ngadai ngadai mampu <laughs> Hak penari tiang kap kun kap mampu Allah punya marah dengan jenis ni. Umur tua Allah bagi peluang tambah amalan. Tu yang Imam An-Nawawi ambil satu riwayat. Dia letak dalam kitab dia, Riyadu Salihin. Menambah amal di hujung usia. Dia ambil riwayat mana? Dia ambil kisah Aisyah. Satu hari Aisyah dengar Nabi tengah semayang. Waktu tu Nabi dekat nak wafat. Tiba-tiba Nabi rokok. Selalu Nabi baca, Subhana Al-Azim. Nabi baca hati tu. Tiba-tiba Aisyah dengar, Subhana Al-Azim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Nabi pun sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdul mil ussamawati wal ardh. Nabi pun sujud, selalu Nabi baca Aisyah dengar subhana rabbiyal a'la. Kali ini tambah subhana rabbiyal a'la, subhanakallahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik. Habis semayang Aisyah tanya Nabi awak baca lebih lagu tu. Nabi kata lagu tu lah. Umur kita dah hujung-hujung. Tambah-tambah amal. Imam An-Nawawi ambil riwayat ni. Buh dalam Riyadu Salihin. So kita boleh tak beramal macam tu? Boleh. Rokok lagi. Subhanallah Azim. Subhanakallahumma wabihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik Ya kata tobat ustaz, tak baca tak apa kan tu subahan arabiyal azim tu tak baca pun tak apa kan dia tanya kita, Kita kata ya sunat hmm, tak apa, rokok-rokok tu keras lalu <laughs> jenis kita suruh tambah sikit mula, tambah rokok tak apa patutnya umur macam tu 60 50 40 pun Allah warning dah 40 nasanah dalam Quran Allah warning dah tak umur 40. Mai 50 60 70 80 90 campur tiga 100. Ingat Allah benci Allah takkan bercakap Allah takkan pandang Allah tak bersihkan mereka dari dosa mereka. Pertama kata Nabi Syaikhun Zanin. Seorang tua yang suka berzina. Dua kata Nabi. Wa malikun kazab. Pemerintah yang menipu rakyat. Hmm. Aku tak tahulah. Aku <laughs> tak tahulah. Man, buat lagu mana manifesto bukan kitab suci kan? Buat lagu mana? Jawablah dengan Allah. Kita kita tahu janji mau tunai itu aja. Buat alasan tak apa-apa jawab dengan Allah. Kita baca umum mana-mana pemerintah yang berdusta kata Nabi terutama menipu rakyat disebut dalam hadis ini iaitu pemerintah yang suka berdusta. Nauzubillah walaupun disebut dengan malikun raja ditafsirkan dengan raja yang berdusta tapi bolehlah kita sebut dengan pemerintah sebab dengan maksud orang yang diberi amanah Ya'uzubillah. sebab itu dalam hadis kata Nabi mana-mana pemerintah yang menipu rakyatnya haram bau syurga belum masuk haram tak boleh bau siapa dia? pemerintah yang menipu rakyat jaga lelok benda ni bukan benda kecil Pemerintah masuk syurga dengan baik. Pemerintah juga boleh dihumban dalam neraka. Na'uzubillah. Dan yang ketiga. Wa'ailun mustakbirun. Orang miskin yang sombong. A'ilun mustakbirun. Orang miskin yang sombong. Lawan Quran ni punya hangit. Kutuk ulama ni tak ada ayat. Lawan Islam ni Allah semua Islam tak betul. Dia seorang je betul. Tengok-tengok pakai apa? Gerak buruk tahun 70-an. Maaflah. lah Kutlah ada Vespa Lambretta lama ke. Kut ada Honda C70 Bunsiu punya. Dah dah dah. Gerak buruk hak lama punya. Hak dia minum kopi tu pun tuan kedai tu halai tak apalah minumlah banyak nak aku tahu hang miskin. Dia minum free ah. Ya. Tapi tepuk meja lawan Islam punya hangit. Ada tak orang jenis ni? Ada. Ingat ingat tak ada. Belah-belah kampung banyaklah belah bandar kuranglah depa sokok hebat. Sak curut apa semua. Ni belah-belah kampung ni. Eh. Ramai yang sombong tapi miskin Rumah berlubang-lubang Nak naik tangga rumah tu naik takut kita Maaf sebut Tapi lawan Allah Lawan Islam kata Quran tak betul Ini dia nombor satu Na'udzubillah Bencinya Allah Buta masuk neraka Kalau orang kaya pakai BMW masuk neraka Apa hati Ni miskin, cabut, apa pun tak ada, kena umban masuk neraka. Hei, teruk. Dunia miskin, akhirat miskin. Allah tak sudi bercakap dengan golongan ketiga. A'ilun mustakbirun. Si miskin yang sombong. Hei, dah lah harta tak ada. Apa pun tak ada. Rokok pun orang belanja. Rantai basikal tu putih lah. Teruk tuan-tuan bencinya Allah kepada tiga golongan ini sehingga Nabi kata Allah tak sudi bercakap dengan mereka rawahu muslim an abi hurairah baik balik pada ayat sikit lagi la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah Allah takkan bercakap dengan mereka pada hari kiamat. Siapa tu hak jual agama tadi? Hak sembunyi benda betul itu. Allah tak mau bercakap dengan mereka. Saya tambah tadi hadis Muslim. Tiga golongan. Allah tak sudi bercakap. Syaihun zanin. Orang tua yang berzina. Wa malikun kazzabun. Raja yang berdusta. Pemerintah yang berdusta. Dan juga. Ailun mustakbirun. Orang miskin yang sombong. Tambah tadi. Satu hadis Imam Muslim. Dan satu hadis lagi daripada kitab yang lain. Sahih. Baik. Selepas Allah tak nak bercakap wala yanzuru ilaihim yaumal qiyamah Allah tidak sudi melihat mereka pada hari kiamat wala yuzakihim dan Allah tidak mau membersihkan mereka dari dosa-dosa kesalahan mereka Walahum azabun alim Dan untuk mereka azab yang nyata Allah tak cakap Allah tak pandang mereka pada hari kiamat Dan Allah la yuzakihim Takkan bersihkan mereka dari dosa-dosa mereka Kita berdiri di hari kiamat tu nak apa? Nak Allah hapus dosa kita Walladhi atma'u an yaghfir li khati'ati yawmaddin Ayat 80 83 atau 84 Surah Ash-Shu'ara Ucapan Nabi Ibrahim Kata Nabi Ibrahim Dialah Allah yang aku harapkan pada hari kiamat akan mengampunkan segala dosa-dosa aku kata Nabi Ibrahim. Tu ucapan Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim kata aku tak ada harap siapa dah pada hari kiamat. Aku mengharapkan Allah yang akan khatiati. Setiap salah aku dia akan ampun Allah. Tiba-tiba Allah kata wala yuzkihi aku takkan bersihkan mereka. Ujung ayat walahum adzabun alim untuk mereka azab yang nyata. Allah. Nauzubillah. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat kesimpulan ayat 174 habis ayat Nanti kita sambung bulan hadapan 175. Kesimpulan 174 ialah penyembunyi orang yang menyembunyi yang hak kalau mereka dapat hasil daripada kerja itu gajinya elaunya wangnya apa saja upahnya kata Allah mereka seperti menyumbat masuk dalam perut mereka neraka jahanam maksudnya mereka akan dihumban dalam jahanam dalam neraka kemudian mereka nanti pada hari kiamat La yukallimuhumullah Allah tak sudi bercakap dengan mereka la yanzuru ilaihim Allah tak sudi memandang mereka jauh sekali dengan pandangan rahmat pandang biasa pun Allah tak sudi apatah lagi pandangan rahmat yang ketiga la tidak dibersihkan mereka dari dosa kesalahan mereka walahu azabun alim untuk mereka azab yang pedih. Maka jadilah golongan yang kalau benda itu betul, kita cakap betul. Terutama daripada Al-Quran dan Sunnah. Terutama golongan alim ulama. Jangan sembunyikan kebenaran. Kerana nanti orang yang menyembunyikan kebenaran akan dikekang mulutnya kata Rasulullah. Dari kekang api neraka pada hari kiamat. Wallahu ta'ala a'lam. وبالله تَوْفِقْ والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما warzuqna fahman Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dih tafarruqan ma'suma wa sallallahu ala rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wallahu a'lam